jadi jakun sikit lah dia orang ni. Tapi Sabah state where we depan. Kat depan ada satu kedai Maimunah Curry House. Ha, buka buka. Buka. Luar-luar ni. Dua kalau water tepi je. Ha. Ha, tepi ni je. Ada apa sini? Roti canai ke apa? Tarik. Kejap Bella. Tarik. Okay. Pagi ni sebelum kita gerak ke arah sempadan Sabah Sarawak Brunei, kita buat sedikit backup travel itinerary. Nak masuk border just in case lah, takut berkeperluan, so kita tak ada lah sibuk nak cari kedai. Kita buat surat akuan bersumpah, Suruhjaya sumpah, macam kes kat Thailand hari ni. Just in case. Okay. Nak bukit tu dia pergi. Satu negara baru, Brunei, bawa kereta.
Lepas tu depan Mister tu. Mr. Dewa depan. Dewa nak buat apa? Tak seorang tu kata nak intai. Pergi cari santan je. Santan, santan. Tak ada kuih-kuih kampung ke? Ha, kena rasa ni. Jom, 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 jom. Kamu duduk kereta, bye. Kalau asal Pekan Beaufort, zaman British ni. Zaman British? Hmm. Satu, dua, tiga blok kayu. Yang lain ni blok baru dah. Siap ada Wisma. Terus sampai ni. Pekan Beaufort. Sampai-sampai je pergi pas. Oh. Ha tu. Eh. Ini kena santan sini. Mesti mencari santan. Oh. Ini tempat tanya santan ke mana? Lurus saja. Okey, okey. Si. Wui. Pasar dia style terbuka ini. Aman je nampak. Tak riuh pun. Dia aman je. Oh, ada juga jual macam ni. Santan perah ada? Ada sudah kepala saja. Ada? Ya. Tembok berapa biji? Ada RM5. RM5? Satu kilo ke itu? Oh, tidak. Oh, kita mau satu kilo, Pak. Kita... Dia setengah kilo berapa? Setengah kilo... Kak, berapa satu kilo itu santan lah? Pakai biji. Pakai biji kan? Oh, pakai biji. Tiga setengah satu biji. Ya. Yeah. Bagi tiga biji lah. Tiga biji lah. Oh. Kalau baru 3 biji, 6 kilo lah. Ah. Tapi santannya anda tahulah. Kira apa lah? 3 biji deh. 3 biji lah? Okey. Santan. Santan terus kan? Oh, original santan? Ya lah. Aku para dulu lah. Okey, okey. Jumpa. Kulit. Kulit kelapa kan tu? Ah, kulit kelapa. Kelapa goreng. Berapa satu tu? RM2. Pak ubi kayu kan? Berapa satu? RM2. Tak apalah ada sini. Hijau-hijau ni apa? Apa tu yang hijau-hijau? Inci apa dalam? Itu beras pandan. Beras pandan? Beras pandan. Dia macam tu roti bom ke? Ya. Cuma dia akan dibakar. Bakar. Ini sampai besok. Kalau tidak habis ni hari, besok tidak apa-apa. Oh, dia tahan sampai esok? Tahan sampai 3 hari yang tahan. Berapa satu ni? RM2. Apa RM2? RM2. Oh, RM2. Oh, dia cakap semua RM2. Apa lagi? Ini? Ini penjara. Jorang, ha? Penjara. Tak, rasa. Ini campur. Ini yang ini satu. Penjara. Ya. Ini pandai makan buras. Beras, dia beras pulut kan? Ya, beras pulut. Ini yang hitam, ini yang putih. Nasi. Ini nasi. Ya. Ini masak rebus. Ya. Dia ada inci dalam kita? Dia pulut. Dia ada inci dalam? Ini ada sambalnya. Oh, dia guna sambal. Ya. Ini cacah sambal lagi. Cacah lagi sambal. Dia macam lemang ke apa? Ya, macam kukus. Kukus? Ya. Bukan lemang lah. Bukan. Bukan. Lemang bakar. Ini panggil apa dia? Buras. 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 Buras ke buras? Buras. Buras. Cobalah dua. Ini satu nasi. Ini pulut hitam. Ini pulut hitam? Ya. Ini beras biasa? Ya. Ini yang besar. Yang besar tu? Ada yang besar tadi. Ini ha, itu gemuk tu. Itu yang besar. Yang besar. Jadi begini. Mana yang amnat kan? Okey lah. Belinjo gula merah. Ya. Oh. Ya, ada warna ini, Dik. Ini ada di satu. Ini 12, ini 13. 13. Tapi ini memang mahal. Ini apa? Apa yang ada? Tepek apa ni? Kerupuk juga ada. Ubi, ubi atau apa ni? Belinjo. Belinjo itu buah ke? Macam. Belinjo. Ingredient belinjo. Belinjo itu buah ke? Tapi saya suka makan. Suka makan? Suka. Berapa lah cukup? Berapa lah? Ha?
ada menantu di sana? Ada, orang Keningau. Ada pergi sana? Belum. Selalu? Belum lagi? Belum, iya. Saya orang Keningau. Oh iya. Iya, Keningau, saya Terengganu. Mama asal sini Pukau. Oh, Pukau? Iya. Yeah. Sebelah nenek. Iya. Jadi orang Terengganu, saya yeah. Orang Keningau. Mana anak? Ah, ada dua dalam. Mana? 5 orang. Sudahlah. Ah, inilah. Yang sulung 21 sudah. Oi. Mau ada cucu sudah, tua sudah ni. Muda lagi masih. Iya. Okey. Perempuan ke tua? Ah? Perempuan. Lelaki 4, perempuan 1. Iya. Ah, ya. Susu perempuan. Alhamdulillah. Biji dia nak? Dia biji. Berapa boleh dapat? Kita lebih mudah. 1 kilo nak? Oh, dapat 1 kilo juga. 900. Di berapa? 3 biji eh? 10,5. Tinggal makan dulu. Kami rakyat. Ya. Ha. Allah banyaknya. Kata nasi dari Tabori. Ribu naik bang. Ini macam raya nih, ha? Wah, wow, banyaknya. Dah punya keren. Oh, ajalah. Sabar. Abang kita jumpa. Ada kontak. Kereta sampai. Pagi tu nak pergi. Kereta tu dia dulu terus nak pergi ke Jakarta. Ingat dia nak pergi. Salam and kisses. Ah. Oh ya ya ya. Allah. Awak banyaknya. Thank you. Thank you. Nanti kita sini. Ya, Allah ya. Assalamualaikum. Baru selesai berhenti rehat di Kukan Moffat. Sehingga beli santan. Dan jumpa cousin dan adik. Sempat jumpa Sawi. Tak dirancang pun jumpa, tapi rezeki dapat jumpa. Dengan jumpa adik Marcius tadi, si Aman. Sekarang dah 12 lebih kurang. Sambung perjalanan ke arah Sipitang dan akan masuk sepadan Sarawak. Hari dah panas, insyaAllah dipermudahkan urusan. Let's go. Dilarang. Ini kampung Bukau Moffat. Apa dia nak ambil? Kata pun saya buat kampung Bukau. Dah ambil dah. Assalamualaikum. On the way nak ke Brunei, kita singgah Moffat tadi.
Singgah pasar sementara beli santan untuk mudik perah. Singgah beli kuih tadi ha. So ada orang sarankan beli kuih-kuih ni. Pun sikit je. So kita dah sampai pun tengah hari, so ada kuih sikit je. Ni kuih. Ni tadi namanya. Tak boleh kata macam roti bom. Apam. Roti bom. Tapi roti dia bom. Bakar. Dia bakar. Okay, nah ni rasa pandan ni cakap. Yang ni apa? Bulu hitam. Buras, buras dia panggil. Buras. Dia ada dua. Satu yang besar ni, satu yang kecil ni. Yang ni bulu hitam kan? Dia ada sambal ni. Dia ada sambal dia, sambal kacang. Sambal kacang. Macam dekat Thailand jugalah. Sate. Yang ni makan cicah ni tau. Okay. Yang ni beras pulut biasa. Beras pulut biasa. Yang ni pulut hitam. Yang ni lepat ubi je ni. Ubi. Lepat ubi. Okay, yang ni, ni lepat lepat nyo. Nyo. Yang ni penjaram. Penjaram. Ini je yang kita jumpa dekat pasar tadi. Kuih-kuih tradisional. Kuih-kuih kampung. Kita orang tak beli kuih-kuih moden lah. Nak bagi budak-budak ni rasa lagi sekali. Dia orang tak pernah rasa tau kuih-kuih ni. Tak pernah rasa lagi. Jom kita try. Alright. Okay. Cuba. Kuih bom bakar pandan. Bom bakar pandan. Okay. Kanang ya, sini. Jadi sekaya. Okay. Macam mana rasa Mikael? Macam sekaya lah. Rasa cepau. Okay. Berapa bintang? 5. 5. Aika? Sekaya tetap. 5 bintang. 5 bintang eh. Suka sangat sekali. Rasa macam pau tengah suka lah. Cuba rasa. Bagaimana Mikael? Oyen. Rasa macam jenis. Okey. Saya kawan apa? Rasa? Rasa okey? Oyen. Okey. Okey. Okey, berapa bintang? Berapa bintang? Berapa bintang? Kiki 3, Koin 3, Haikal 4, Mikael 3. 3. Kenapa? Dia rasa manis tak? Tawar. Dia tak jika main tawar. Ha? Mungkin. Rasa tawar? Tawar je. Tapi okey lah. Kenapa tak cicah? Benda kena cicah ni kan? Okay. Lepas cicah dengan kuah sambal tadi, pedas. Tapi sedap lah rasa Eka. Bila cicah. Tak air juga. Biasa pedas ke. Oh ye? Sedap. Sedap? Bila cicah tu baru sedap. Sambal okay. Dia rasa apa? Sama belacan. Macam sama belacan kamu ni. Betul. Kuah kacang tu kan? Okay, berapa bintang? 5. Oh, Eka 5. Oh, 4. Piki? Piki berapa? 4. Pika yang 4. Okey. Okey, cuba rasa lepat ubi. Tak ada, tak ada. Ini bukan, ini tak ada kuah. Okey, lepat ubi. Sebab bau kulit pisang ni tau. Dia melekat bau. Okey. Berapa bintang? Haikal 5. Oyem. 3. Mikael. 3. Okey, Kiki 4. Sukalah juga tu. Alright. Alright. Okay. Okay, bagaimana? Okay. Sedap? Sedap. Rasa macam mana? Ada rasa macam pulut panggang? Rasa macam nasi. Macam nasi ke? Okay, Aika? Macam pulut panggang? Kat kampung ni. Okay, Koyim. 5. Macam pulut panggang kan? Rasa macam pulut panggang? Sate. Nak obat. Kiki? Tak nampak muka. Kiki? Berapa? 4. Berapa?
panggang. Okey, berapa bi? Vicky 4 bintang. Aika 5. Mikael 4. Kau yang tadi 5 kan? Sate. Rasa-rasa. Jap. Jarap. Tak pula cerita tu, kami akan pun. Cik, Hiki, macam mana? 5 bintang, Koyim. 4, kenapa? Kurang gula lagi? Rasa biasa je. Rasa biasa je? Macam jepuk. Macam jepuk? Ya ke? Rasa sama macam tak kata. Pergi mana lah? Mana nak? Okey, Mikael. 5. Oh, sukanya. Ambil. Alright. Ya, sempat. Sempat beli tadi kat pasar buah pun. Nanti ada rezeki nak cuba pula kuih-kuih Brunei. Kat tempat lain lah pula tuan. Sebab mana tersinggah, kita cuba. Bagi dia orang rasa semua. Okay. Ready. Ready. Okay, masuk. Bye. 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 Bye